Dokumentari yang pertama adalah A Plastic Ocean. Dokumentari ini mendapat rating yang tinggi daripada IMDb iaitu sebanyak 8/10. Idea tentang dokumentari ini tercetus apabila seorang jurnalis yang berasal daripada Tasmania, Australia iaitu Craig Leeson telah mengembara ke Sri Lanka demi membuat satu dokumentari tentang paus biru. Namun apa yang beliau temui di sana sangat mengejutkan di Indian Ocean adalah lautan sampah plastik. Beliau kemudiannya berkolaborasi dengan jago freediver dan juga merupakan seorang aktivis alam sekitar iaitu Tanah Cerita untuk membuat sebuah dokumentari khusus mengenai keburukan plastik kepada alam buana ini. Tim mereka telah mengembara ke pelbagai pelosok dunia selama 4 tahun demi mendapatkan maklumat terkait keburukan plastik. Keburukan plastik dapat ditinjau daripada pelbagai aspek seperti yang popular iaitu berbahaya kepada penyu, namun ternyata masih banyak lagi aspek-aspek lain yang belum sampai ke telinga masyarakat. Dokumentari ini cuba membuat liputan tentang aspek-aspek tersebut. Termasuklah bahaya plastik kepada kesihatan manusia sendiri, tidaklah secara langsung tetapi melalui rantaian makanan. Ulasannya begini, menurut kajian sains, plastik yang terbuang ke laut akan menuju ke Ocean Jaya. Jaya adalah pusat pusaran laut. Terdapat 5 jaya di bumi ini. Tahukah anda, sebanyak 50% sampah sarap dari daratan yang sedang dalam perjalanan yang panjang menuju pusat jaya tersebut tadi akan tenggelam ke dasar laut. Plastik-plastik ini terhakis oleh cahaya matahari, air masin laut, pukulan ombak dan sebagainya, lalu menjadi cebisan-cebisan kecil yang tenggelam. Cebisan-cebisan plastik tersebut akan dimakan oleh hidupan kecil di dasar laut. Plastik-plastik tadi akan memboncing rantaian makanan sehingga ia sampai kembali kepada manusia semula dalam bentuk makanan. Dan ia mengandungi bahan-bahan toksik. Ialah plastik mengandungi bahan-bahan toksik yang menatijahkan pelbagai penyakit berbahaya seperti kanser, autoimmune disease, cognitive problem, infertility dan endocrine disruption. Tahukah anda bahawa 60% populasi dunia bergantung kepada ikan sebagai sumber protein? Jadi saya sangat menyarankan tuan-tuan untuk menonton dokumentari ini demi membangkitkan kesedaran kita tentang bahayanya plastik. Lalu ia akan menggerakkan hati anda untuk mengambil langkah proaktif. Seterusnya, filem dokumentari yang kedua ini memperlihatkan keadaan alam sekitar kita di masa kini. Tajuk filem diberi adalah Before the Flood yang mula ditayang pada 26 Oktober 2016. Juga mendapat rating yang tinggi sebanyak 8.2/10 daripada IMDb. Filem Before the Flood ini mengisahkan tentang climate change iaitu perubahan iklim yang berlaku di setiap negara. Filem ini dibintangi oleh Leonardo DiCaprio dan dimulakan dengan penceritaan mengenai sebuah lukisan yang dinamakan The Garden of Earthly Delights yang bermaksud Taman Kesenangan Duniawi. Lukisan ini dibahagikan kepada 3 ilustrasi di mana ilustrasi pertama memperlihatkan keadaan awal manusia di muka bumi seperti mana bermulanya pertemuan Nabi Adam dan Hawa selepas turun ke bumi. Manakala ilustrasi yang kedua berada di tengah-tengah memperlihatkan kisah manusia dalam setiap aspek-aspek kehidupan yang berlaku di muka bumi. Seterusnya, ilustrasi yang ketiga menggambarkan kehancuran kehidupan manusia yang berlaku akibat kekacauan, bencana dan huru-hara yang berlaku di muka bumi. Pada tahun 2014, Leonardo DiCaprio diangkat menjadi Duta Perdamaian PBB untuk menyelesaikan masalah yang berlaku disebabkan perubahan iklim ini. Dan ketika beliau menjadi Duta Perdamaian PBB, beliau telah melakukan perjalanan ke pelbagai jenis negara selama 2 tahun untuk membuat kajian dan menganalisis mengenai perubahan iklim yang berlaku di muka bumi dan di antaranya adalah Kanada, China, India, Indonesia, Greenland dan sebagainya. Daripada perjalanan yang dilakukan, beliau telah membuat kesimpulan bahawa fasa dunia sekarang berada di ilustrasi kedua daripada bahagian lukisan tersebut dengan sebab berlakunya perubahan iklim yang menunjukkan perjalanan manusia menghadapi keadaan geografi muka bumi. Filem Before the Flood ini juga memperlihatkan bahawa perubahan iklim ini adalah merupakan satu ancaman besar dan serius kepada semua manusia dan semua jenis makhluk hidup di muka bumi. Dimulai dengan pencairan ais di kutub yang disebabkan oleh pemanasan global, seterusnya menjadikan penambahan air laut yang membanjiri daratan. Seterusnya, pembakaran atau penerokaan hutan dan kawasan tadahan hujan untuk pembinaan industri sekaligus menyebabkan gangguan ekosistem dan kemusnahan habitat alam.
pencemaran air yang disebabkan oleh pembuangan sisa-sisa toksik ke dalam sungai dan lautan serta pencemaran udara yang disebabkan oleh asap-asap kilang dan kenderaan. Akibatnya, bermulalah ilustrasi ketiga yang menunjukkan kerosakan muka bumi telah bermula dengan terhasilnya pelbagai macam bencana alam. Juga dapat kita simpulkan bahawa kerosakan muka bumi adalah disebabkan tangan-tangan manusia sendiri seperti mana firman Allah Zuharal fasadi fil barri wal bahri bima kasabat aydinnas pada surah Ar-Rum ayat ke-41. Kesimpulannya, kita sendiri perlu berusaha untuk mencegah dan mengurangkan pencemaran yang berlaku di muka bumi ini dengan melestarikan alam sekitar dan menjaga ekosistem demi mengekalkan suhu bumi untuk mengelakkan berlakunya bencana-bencana alam seperti mana yang diilustrasikan dalam bahagian ketiga lukisan The Garden of Earthly Delight tersebut. InsyaAllah, usaha yang dilakukan ini akan mengurangkan pencemaran yang berlaku di muka bumi ini.